pakai makanan? No, no. Wait, no, no. Tak boleh tengok kanan, tak boleh tengok kiri. Ayo. Tampak fokus. Tengok kanan. No, no. Tengok kiri. No, no. Fokus ke depan. Ya, sudah. Duduk sini, kahan. Duduk, Daniel. Fokus ya, fokus sama kardusnya bun ini. Kembali ke belakang. Duduk Duduk, Yayan. Duduk, Alu. Duduk, Vino. Duduk, Kelvin. Duduk Jaya. Ndak ulangi. Duduk. Ye lagi. Nora tinggal Alisa.